Dah siap. Senang kan? Hai, Assalamualaikum guys. Okay, so sekarang ni Ala tengah pegang Mariam Printed latest collection. Okay, Mariam Printed ni kain dia Korean chiffon dan kali ni diorang keluarkan 10 warna. Okay, and it's available for 2 size. Macam biasa, sarungkan begini. Lepas tu kita pinkan. Okay, kita pin dekat dagu. Okay, so ni Ala tunjuk contoh. Okay, so yang Ala tengah pakai sekarang ni size L. So ni labo dia. Okay, tinggi saya 170. So kita akan ambil sebelah dan pinkan begini. This is my go-to style lah. Okay, kita akan pinkan jarum bukan pin, jarum. Yang lagi sebelah juga kita jarum. Okay, dah jarum, kita ambil yang ni. Simpan sahaja ke belakang, kemas-kemaskan, and then terpulang lah, boleh pin juga. Saya akan pin lah sikit kat sini. Okay, and then dah siap. Senang kan? So korang jangan lupa dapatkan Mariam Printed Collection.